Kosong, kosong. Anca Putra Pilbar. 1-0. Masuk. Anca Persiwetes. Salah. Allah. Keluar. Anca. 1-2. Tepere boleh mau. Anca. 1-3. Masuk. Anca Putra Pilbar. 1-4. Anca Putra Pilbar. 5-1. Anca. 5-2. Tanda kasih masam. 5-3. Anca. 3-6. Good, good. 4-6. Anca. 4-7. Anca. 8-4. Anca. 9-4. Anca. 10-4. Keluar. 5-10. Keluar. 5-11. Anca. 5-12. Anca. 12-6. Anca. Tolong. 1.400. 12-6. Anca. Persilat. 13-7. Keluar. 8-13. Anca. 9-13. Anca. Besar gogo. 9-14. Anca. 14-10. Anca Putra Pilbar. 16-10. 10-7.
di mai. Good. 11, 17. Masuk. Angka. 11, 18. Masuk. Angka. 18, 13. Masuk. 19, 13. Ati. Masuk. Angka. 14, 19. Sembilan belas.